Kul Azwar bin Manan. Dan tuan-tuan, penerima sijil seterusnya ini merupakan penerima sijil Master Practitioner NLP daripada NFNLP USA. Dan tuan-tuan, beliau yang dimaksudkan ialah Tuan Muhammad Azrul Hisham bin Mahmud, penerima anugerah sijil pentauliahan Master Practitioner NLP. Seterusnya, majlis menjemput yang terakhir sekali, Tuan Muhammad Sawawi bin Ahmad. Beliau juga merupakan penerima Master NLP Practitioner. Dan berakhirnya penerimaan dan juga sesi tadi, maka dengan ini berakhirlah sudah sesi pemberian sijil.